semua, selamat datang ke channel Edu Tutor Math. Saya Cikgu Hazwan. Dalam video kali ini, kita akan belajar berkenaan rangkaian dalam teori graf. Perhatikan keratan peta ini. Katakan setiap negara ini mempunyai lapangan terbang dan kita nak mengkaji laluan penerbangan bagi setiap negara. Kita andaikan negara A mempunyai 5 laluan penerbangan, iaitu dari A ke B, A ke C, A ke D, A ke E dan A ke F. Kita andaikan juga negara-negara yang lain mempunyai bilangan laluan penerbangan yang sama. Jika kita pindahkan maklumat ini kepada satu bentuk lukisan, kita akan dapat lakaran seperti ini. Inilah yang dinamakan sebagai rangkaian. Rangkaian merupakan perwakilan atau aplikasi daripada teori graf. Lakaran ini dinamakan sebagai graf. Graf merupakan suatu siri bintik yang bersambung atau tidak antara satu sama lain melalui garis. Dalam graf ini dinamakan sebagai bucu. Garis-garis ini pula dinamakan sebagai tepi. Dalam contoh rangkaian ini, bucu ini mewakili lapangan terbang dan tepi ini mewakili laluan penerbangan. Jadi, suatu graf itu mestilah mempunyai bucu tetapi tidak semestinya mempunyai tepi. Menggunakan analogi rangkaian penerbangan ini, sekiranya sudah ada laluan penerbangan yang mewakili tepi, sudah tentu ada destinasi yang hendak dituju yang mewakili bucu. Jadi, agak mustahil untuk mentafsirkan graf tanpa bucu. Maka, boleh kita rumuskan bahawa graf merupakan bucu-bucu yang boleh berkait ataupun tidak melalui tepi. Sekarang, mari kita belajar dengan lebih lagi berkaitan teori graf ini. Satu graf diwakili dengan tanda tanda G sama dengan V, E, yang mana G adalah graf, V adalah bucu dan E adalah tepi. V dan E di sini merupakan huruf awal bagi perkataan bahasa Inggeris, iaitu vertices dan edges. Sekarang, perhatikan dua jenis graf ini. Katakan graf ini kita panggil sebagai G1 dan graf ini pula sebagai G2. Bagi kedua-dua graf, kita dapat lihat terdapat 5 bucu, iaitu A, B, C, D dan E. Maka, bagi kedua-dua graf ini, kita boleh senaraikan set bucu sebagai V sama dengan A, B, C, D, E. Dan bilangan unsur dalam set V ditulis sebagai NV sama dengan 5. Mari kita kaji dahulu G1. Untuk menyenaraikan set bagi tepi, sekiranya tepi ini sudah dilabel, kita hanya perlu menyenaraikan sahaja label yang diberi seperti berikut. E sama dengan E1, E2, E3, E4, E5 dan E6. Set bagi tepi juga boleh ditulis dengan set pasangan bucu seperti berikut. E sama dengan AB, AC, AD, BD, CD, DE. Untuk penulisan set pasangan bucu, susunan seperti AB dan BA adalah sama sahaja kerana satu tepi hanya perlu diwakili dengan satu pasangan bucu sahaja. Bilangan unsur dalam set E ditulis sebagai NE sama dengan 6. Sekarang, mari kita belajar berkaitan darjah. Darjah merupakan bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu dan diwakili dengan abjad D. Darjah ni kita kena kira bagi setiap bucu yang ada. Seperti dalam G1, kita ada 5 bucu. Jadi, kita perlu hitung darjah bagi setiap 5 bucu. Bagi bucu A, kita boleh lihat bahawa terdapat 3 garis yang menyambungkan A dengan bucu yang lain. Maka, darjah bagi A adalah DA sama dengan 3. Bagi bucu B, terdapat 2 garis yang menyambungkan B dengan bucu yang lain. Maka, DB sama dengan 2. Bagi bucu C, darjahnya adalah DC sama dengan 2. Bagi bucu D, darjahnya adalah DD sama dengan 4. Bagi bucu E, darjahnya adalah DE sama dengan 1.
Jika kita kira hasil tambah bagi darjah graf 1 ini, hasilnya adalah 3 tambah 2 tambah 2 tambah 4 tambah 1 sama dengan 12. Sekarang, bagi graf 1 ini, cuba perhatikan bilangan tepi dan hasil tambah darjah ini. Apa yang dapat kita simpulkan? Kita dapat simpulkan bahawa hasil tambah darjah boleh juga dihitung dengan mendarabkan bilangan tepi dengan 2, yang mana 2 darab dengan 6 akan dapat 12. Maka, kita dapat satu formula iaitu hasil tambah darjah sama dengan 2i. Selesai sudah kita analisa graf 1. Sekarang, mari kita analisa graf 2. Sekiranya anda nampak garis seperti ini, garis ini dinamakan sebagai gelong kerana garis ini menghubungkan bucu C dengan dirinya sendiri. Maka, pasangan bucu ini ditulis sebagai CC. Untuk dua garis ini pula, garis ini dinamakan sebagai berbilang tepi. Berbilang tepi menghubungkan dua bucu dengan lebih daripada satu tepi. Maka, pasangan bucu ini ditulis sebagai DE dan DE. Jadi, berbilang tepi mempunyai dua pasangan bucu yang sama dalam satu set. Sekarang, mari kita senaraikan set bagi tepi untuk G2. E sama dengan AB, AC, AD, BD, CD, CC, DE, DE. Bilangan unsur bagi tepi G2 adalah NE sama dengan 8. Mari kita kira bilangan darjah bagi graf 2 ini. Darjah bagi A sama dengan 3. Darjah bagi B sama dengan 2. Untuk gelong, bilangan darjah adalah 2 yang mewakili pusingan arah jam dan pusingan lawan arah jam. Maka, darjah bagi C adalah 1 tambah 1 tambah 2 sama dengan 4. Darjah bagi D sama dengan 5. Darjah bagi E sama dengan 2. Maka, hasil tambah bagi darjah G2 adalah 3 tambah 2 tambah 4 tambah 5 tambah 2 sama dengan 16. Jika kita darab 2 dengan bilangan tepi, iaitu 8, kita akan dapat 16 juga. Sekarang, cuba perhatikan hasil tambah darjah bagi kedua-dua graf ini. Untuk menjadikan graf itu tertakrif atau boleh dilukis, hasil tambah bilangan darjah mestilah suatu nombor genap. Sekiranya hasil tambah darjah adalah nombor ganjil, graf itu tidak dapat dilukis. Graf G1 dipanggil sebagai graf mudah. Graf mudah adalah graf yang tidak mempunyai gelong dan berbilang tepi. Maka, kita boleh kata yang G2 adalah bukan graf mudah kerana graf ini mempunyai gelong dan berbilang tepi. Sekarang, masa untuk soalan. Jadual di bawah menunjukkan set tepi bagi 4 graf dengan keadaan setiap graf mempunyai 4 bucu. Graf yang manakah merupakan satu graf mudah? Untuk menjawab soalan ni, kita harus tahu apa itu graf mudah. Graf mudah adalah graf yang tidak mempunyai gelong dan berbilang tepi. Ingat semula, untuk gelong, bucunya akan mengaitkan dengan diri sendiri, manakala untuk berbilang tepi akan mempunyai dua pasangan bucu yang sama. Cuba kita analisa satu demi satu pilihan graf yang diberi. Untuk graf P, dilihat bahawa terdapat bucu yang berulang iaitu 2, 2. Maka, graf P mempunyai gelong dan P bukanlah graf mudah. Untuk graf Q, dilihat bahawa terdapat satu bucu yang berulang dan dua pasangan bucu yang sama. Maka, graf Q mempunyai gelong dan berbilang tepi. Jadi, Q bukanlah graf mudah. Untuk graf R, kita dapat lihat yang pasangan bucu 1, 3 diulang 2 kali. Maka, graf R mempunyai berbilang tepi dan menunjukkan bahawa R bukanlah graf mudah. Kita tinggal dengan satu pilihan jawapan dan kita boleh kata jawapannya adalah D. Tapi ingat, kita mesti cek juga keadaan graf ini untuk kepastian.
Untuk graf S, dilihat bahawa setiap pasangan bucu dalam set ini adalah unik dan berbeza. Maka, graf S ini sememangnya graf mudah dan inilah jawapannya. Maka dengan itu, tamatlah pelajaran kita dalam video kali ini. Anda boleh follow IG Cikgu di @edututormath. Dan jika anda mempunyai sebarang persoalan, cadangan atau komen, anda boleh email di edututormath@gmail.com. Anda juga boleh tinggalkan komen di ruangan komen di bawah. Jangan lupa juga untuk like, share dan subscribe channel Cikgu ya. Matematik tu sememangnya tidak mudah jika anda tidak mendalami nilai aplikasinya. Ketahuilah bahawa kita sememangnya dikelilingi dengan dunia matematik sama ada sedar ataupun tidak. Jumpa di video akan datang. Bye!